Okay, assalamualaikum, selamat tengah hari. Hari ini hari istimewa, pada hari Jumaat saya deliver sebuah kereta rare, Mercedes C63 S, dan pembelinya pun agak rare. Seorang ibu mengandung yang ada taste, dia C1T dia tak nak. C43 pun tak nak, dia ambil C63. Sebab C63 S ni antara yang last V8 Mercedes yang dah hasilkan, lepas ni dah tak ada lagi. Jadi Puan Kamaliah pembeli bertuah lah. Walaupun nampak ayu, tapi kereta dia rare. Kan? Ha, dalam proses dalam seminggu dua lah kita berurusan dengan Puan Kamaliah ni. Urusannya pun agak senang, dan saya ada bagikan beberapa cedera hati untuk suaminya. Tapi boleh share lah. Baju saya tu boleh dua orang pakai. Dengan cap. Okay, model kereta ni tahun 2016. Dia ada dua jenis, C63 dan C63S. Cuma yang saya jual ni C63S. So yang top rank lah dalam C-Class. Dan model dia dah habis, dah discontinue. Tak ada lagi manufacturing untuk V8 yang the best buy tebo ni lah. Okay, jadi hari ni hari penyerahan dia. Kereta ni warna hitam. Jadi kalau nampak atas jalan raya tu, birthday Puan Kamaliah ni, tu saya punya tangan lah. Boleh kenal lah, bawah tu ada logo saya tu. Untuk pengetahuan, Puan Kamaliah ni buat bisnes spa. Bisnes spa untuk pasangan yang dah berkahwin, nak pergi dating, nak pergi dating spa, boleh. Me time. Apa nama company? Glastic Beauty. Nak sebut nanti Puan Kamaliah. Okay, boleh tak cerita sikit dekat mana bisnes? Bisnes dekat Damansara and dekat JB. So far kita ada dua cawangan sahaja. Bakal ada banyak lah. InsyaAllah. Sebab dia kena ada banyak, sebab lepas ni boleh beli kereta kat sini. Lagi 2 tahun lah, insyaAllah. Lagi 2 tahun. Dengan GT3 RS eh? InsyaAllah. InsyaAllah. Saya ada GT3 kalau sekarang. Warna biru. Tapi harapnya kereta ni berjalan dalam keadaan baik. Ada benda-benda yang saya pending tu. Biasalah, kaki pun tengah tempang. Semalam pula cuti, dok janji semalam semua tak dapat. Tapi kita selesaikan dalam minggu depan lah. Jadi hati-hati memandu. Boleh cerita tak kenapa ambil C63? C63 sebab minat. Actually kita dah spray macam-macam bus. Sebab kita dah pakai BM. Kita dah pakai, kita besar juga, family car, Alphard. So kita nak mes juga, cakap kat husband, nak juga mes. Lepas tu, sebab kita dah survey CLA45, A45, tapi tak minat. Bukan CLA tu lagi powerful? Tapi tak minat. Tak sampai? Lepas tu, so nampak dekat Mudah kalau tak silap. Jumpa saya kat mana? Kat Mudah. Kat Mudah? Ya, yeah, sampai kat Mudah. So kita pun survey, datang sebenarnya nak tengok sahaja hari tu. Serius lah? Betul. Memang datang nak tengok sahaja. Cakap kat husband, kita tengok-tengok sahaja dulu. So bila kita dah tengok, dapat pula ayat manis. Kena cai lah. Salesman ayat manis. So balik tu memang fikir. Macam memang terus nak on. So daripada situ, tapi alhamdulillah, urusan dikemudahkan. Especially Abang Abu dah tolong dari segi everything lah. Loan daripada lah. A to Z, yes. Yeah. So everything kita sangat smooth, and dah sampailah hari ni. Yes, finally I got my dream car. So thank you so much. Baby nak keluar, kereta keluar dulu. Yeah, kereta keluar dulu. So senang nak buat baby nanti. Boleh ganas tu buat baby, C63 tu. So, siapa-siapa yang cari kereta, jangan lupa datang di TC Motor dekat Ampang. And cari ada dua? Yes. Ada dua. Jangan lupa cari. Okay, jangan lupa cari. Betul. Okay, nanti bawa hati-hatilah. Itu je daripada saya. Saya ada nanti nak bagi beberapa barang. Sekejap lagi kat depan kan saya bagi. Nanti kita jumpa lagi lah. Okay. Thank you. Laki je. Saya buat gini. Kamel. Memang nama dia Kamel kan? Ini hadiah untuk suami tercinta.
ni pun daripada saya juga. Nak buka dia kat situ. Dia susah sikit. Ha. Premium eh? Sangat premium. Chang. Baju ada dua lay. Tengoklah siapa yang buat. New Chang. New Chang. Okay, tak leceh. Ha, kan macam stack duit tu. Okay. Baru tutup. Nice. Khas untuk lah semua. Ni speki. Thank you. Tapi banyak lelaki punya. Tak apa. Boleh. Boleh share tu. Dalam tahun. Isnin. Yang penting saya ada 3 jam untuk pasar tinted. Kalau sempat saya buat yang sum tu lah. Ah, saya update je lah balik. Thank you so much. Okay, bye-bye. Sekejap, saya hantar. Saya forward copy grant kan. Kena tahan lah apa kan. Yeah, right. Selesai. Deliver tak apa smooth sebab ada banyak barang yang ada beberapa lah yang pending. Tapi okey. Semuanya berjalan dengan lancar lah. Nak buat video panjang saya tak done. Pasal kalau saya buat ni takut saya spin. Bila saya spin jadi masalah. Sebab kereta orang kan. Biasa video yang keluar-keluar ni atas kebenaran customer tu. Jadi video ni okey lah dapat kongsi bersama. Cai.